Pasukan Polis Marin PPM berjaya menumpaskan aktiviti penyeludupan rokok tiruan dalam Ops Gelora khas PPM Bukit Aman di Muara Sungai Sekawang, Prediction Khamis lalu. 435,000 bungkus rokok tiruan bernilai hampir 4.4 juta ringgit dirampas selain 3 buah lori yang digunakan untuk memunggah rokok-rokok berkenaan. Komander Pasukan Polis Marin Bukit Aman, Dato' Abdul Rahim Abdullah berkata, hasil risikan dan maklumat orang awam, sepasukan polis marin dari wilayah 2 Johor dan Bukit Aman membuat serbuan ke kawasan tali air Sungai Sekawang yang dikenal pasti menjadi lokasi pemunggahan rokok seludup. Ketika serbuan, aktiviti pemunggahan sedang dilakukan ke dalam 3 buah lori oleh sekurang-kurangnya 10 individu. Menyedari kehadiran pihak berkuasa, mereka melarikan diri ke dalam hutan berhampiran dan memecut 2 bot pancung. Seorang anggota PPM tercedera selepas bot ronda PPM dirempuh bot pancung berkenaan.